Okay guys. Kat area mana ni boy? Masjid Tanah. Masjid Tanah. Huh. Huh. Asal tadi boy, saya tak tahu belah mana. Tu bahasa tu bahasa apa? Mana patung tadi boy? Tu ada. Patung tadi ada. Okey. Aduh, hati-hati boy. Okey. Ni nak pacak lilin kat sini. Hati-hati boy. Okey, thank you. Dah jaga ibu boy. Base jaga Base jaga Apa-apa bagi tahu terus. Ibu dan Vera insya-Allah. Saya akan okey. Saya bau wangi lah guys kat sini. Saya ada. Macam ada mata geng memandang saya Burung. Di atap bang. Atas pun. Itu. Nah. Dah deh. Lari oi. Mata apa tak pasti. Tak pasti Kita orang tengah bakal lilin. Awas Ben. Yes. Saya tengah ni. Tak ada pun boy. Tadi. Tak ada, takkanlah dia nak tunjuk je macam gitu, betul tak? Saya nampak, saya tak cakap tu mata hantu, saya tak cakap apa, saya nampak macam ada mata. Kau kena faham konsep saya. Saya cakap macam ada mata, okey? Saya tak cakap. Mata cicak tu, macam cicak mungkin. Allah. Aku baru dapat cerita tempat ni. Hindu buat pemujaan. Astaghfirullah. Sulu pula. Hati-hati boy, masih. Ni, nampak ni. Kami sedang Okey. Saya boy. Dengar betul. Beza boy and Loy pegang cam. Yes. Beza. Saya bukan. Jangan shoot api. Tak kena ban ke boy? Suluh cover Loy. Okey. Tak kena ban ke? Okey. Mati lampu ya. Okey. Ya, kau dengar? Boy, sabar. Macam ni, Kau dengar apa yang aku dengar tadi? Pun. Okey, sekarang. Okey, kamera ke tepi, kita akan tunggu. Tak bucu-bucu kat pintu tu. Lilin. Satu lagi lilin. Tak bucu-bucu kat pintu. So aku dengan boy akan duduk sini tau. Kami yang akan diuji jalannya. Ni ada apa? Okay, clear. Boy, datang.
Okay. Clear? Clear? Sekejap Sekejap. Lampu atas, pacak atas. Matikan lampu. Blur. Sekejap kan, blur kan. Sekejap. Okay. Letak blur lah. Okay Clear? Clear? Okay. Tutup semua pintu. Jom kita berdua duduk. Tutup pintu semua. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua viewers. Hari ini adalah hari yang kita tak sangka-sangkakan. Okay guys. Okay. Semua. Okay. Handphone. Tutup semua pintu. Jangan ingat oi, apa-apa jadi kita jangan lari. Save dia. Aku nak tengok siapa yang datang. Okey. Duduk belah sini. Duduk sini. Duduk sini. Wait. Kenapa let clear. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hai si katak gila, hai si katak gila, akulah mahal isi gila. Aku bodoh tiada bertanya, aku pancong tiada rasa. Akulah ulung balang Allah dalam dunia. Setiap yang menjadi aku dapat binasakan. Mu asal mandi, aku asal manikam. Apatah abila, aku cakaplah bidang sama kalian. Ai si jamam jamai, si dada bidang, si reget tinggi, si canggal panjang. Si gerembang rambut, si liok limbai. Jikalau engkau duduk di kayu sang perangkat namamu. Jikalau engkau duduk di jeram sang rangga namamu. Jikalau engkau duduk di tunggul si bola namamu. Jikalau engkau turun ke tanah si limbai namamu. Jangan engkau menegih khianat kepada anak cucu Nabi Adam. Kusumpah daripada engkau kepada Allah. Jikalau engkau duduk di pintu si depan namamu. Jikalau engkau duduk di alam si tinjau namamu. Babi tu. Woi. Mengapa dia? Mengapa dia mana? Wah, jatuh. Apa hal nak patut jatuh pula? Astagfirullahaladzim. Ha? Bau perasan. Allah!
Anjing. Angin boy. Angin. Wah, aku rasa tak selaki, wah. Bukan nak kecil boh. Wah, aku rasa tak selaki. Apa ya? Angin kuat tu. Aku rasa tak selaki. Uish, bed dengan tak bawa pergi, what the fuck? Pokok kan terus. Dah, diam. Jom kita tenang. Duduk, tenang. Duduk. Ya. Allah. Ya, lepas ni kita apa-apa yang lagi relax ya? Okey. Okey. Siapa nampak anak patung jatuh tadi? Aku tak perasan lah bila dia jatuh. Serius aku tak perasan bila dia jatuh. Allah. Patung tu jatuh. Okey. Kuat sangat tak kalau aku baca? Kuat sangat tak? Kamera gerak tau. Okey, aku akan pantau korang dalam live boy tau. So, kalau korang stop, korang cakap bergerak, ya apa bagian baca komen. Okey. Okey guys. Angin kuat tau kat sini. So anggap je kalau jatuh ke apa, anggap je angin. Okey, saya baca lagi sekali ya. Saya baca lagi sekali. Ni. Ampun Boy. Okey Boy, kau baca Al-Fatihah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Korang terangkan brightness kau tak nampak. Terangkan brightness kau tak nampak. Okey? Terangkan brightness. Okey, dah. Gelap sangat. Baik, terangkan lampu sikit boleh? Terangkan brightness. Okey, semua. Okey Cun ah. Gelap sangat. Boy, sekejap boy. Belakang aku ada bayi warna hitam kat sini. Betul-betul belakang aku kat sini boy. Serius. Okey, dah boy. Bismillahirrahmanirrahim. Hai si kata milak. Akulah mahari si gila. Kau baca sampai sini. Baca lah. Ni. Hai si jatuh mencapai si jatuh bidang. Baca dulu. Subhanallah. Hai si Japang. Hai si jatuh mencapai si jatuh bidang. Hai si Japang capai si dada bidang. Si neneng gigi apa ni? Tak nampak pun ni. Tak nampak. Kau jauh. Baca. Hai si rengit gerigi, si canggal panjang, si gerembang rambut eliuk rimbai. Jikalau engkau duduk di kayu sampaikan namamu. Jikalau engkau duduk di dasar rangka namamu. Jikalau engkau duduk di tumbuh sepora namamu. Jikalau engkau duduk ke tanah silebai namamu. Jikalau engkau naik ke tangga sisi namamu. Jikalau engkau duduk di pintu si depan
Kusumpah dengan engkau kepada Tuhan, muncullah di kalian. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Angin, tengok angin. Ni bodoh. Ni bukan angin bodoh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قول موسى من جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يفلح عمل المفسدين ويهلك الله الحق بكلمات ولو كره المجرمون. Nak tak pakai apa ni? Pakai sebab ibu dia. Laki apa tak ni? Ya. Siapa itu? Siapa itu? Sudah. Betul hari ni dah buat macam ni. Nak tengok lilin mati. Gerakkan anak patung kalau betul-betul kau nak sedih. Gerakkan anak patung kalau betul-betul kau nak sedih. Bukan, ni bodoh ke ni? Orang ni, orang. Orang ni orang. Oi! Apa? Yang mana ni ya? Kain gerak. Baik, jalan. Kain kat pintu tu. Allah. Angin dari luar, mungkin angin lah. Okay guys. Allah. Sekejap, dah. Jom, buka kamera semua. Mana? Kat sini. Fokus patung boy. Okay. Allah. Dah pukul 3 ni. Ya Allah, ya Rabbi, ya Rahim. Cuak gila aku boy. Terkejut aku tengok muka boy. Kepala otak kau dia macam muka bang. Sabar. Allah. Sabar, bentar. Bentar, kita nak fokus Sebab api. Okay. Selawat dalam hati guys. Aish. Tak payah muka pula. Kena band bodoh. Saya mungkin nak pakai. Kena band. Tak percaya Lawyer nak bakar bodoh. Aku dah menggigit tapak kaki aku kembang. Nak balik tegak pagi ni. Ada hantu kat pintu tadi. Macam mana pula? Bakar je terus. Nak bakar kan senang nak bakar kok. Tak hidup. Tadi suara orang kan. Tak pasti kita orang cari orang tak jumpa. Video. Kita bakar. Tengok boy. Tengok ni.
Bakar je terus. Suara perempuan. Aduh. Dah lah. Aku dah. Susah saya nak hidup api. Aku rasa macam dah separuh. Pening, aku dah pening. Kepala botak tu tengok aku seram depan. Go, go, go. Aku dah gigit ni boy. Gigit apa? Jangan gigit-gigit. Ya Allah, macam suara. Pascal boy, aku bukan Pascal lagi ni gampang. Aku dah Puskal ni. Ya Allah. Betul tengok kau seram tak? Gigi lah. Aduh. Aduh, ya Allah. Api. Cakap sabar duluan. Bakal lah. Slow boy, slow boy. Ya, sabar. Bentar. Saya nak pusing camp, saya tak tahu ni. Tu nampak bakar. Dia tengah bakar. Panas. Boy, minum air dulu. Aku panggil. Bentar. Aku dah spot push. Weh, kan? Tolong ni. Boleh bakar macam ni. Aduh, api dulu mati ni. Suruh apa? Kita bakar dulu. Kita bakar. Sekejap ni. Ambil api boy. Bakar tu boy. Ambil api kat atas tu. Sekejap ni. Api tak kena ban kan? Ha? Okey. Kita baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita kena ni sikit. Kena gabung pakai tangan. Panas kau.
Ush. Ni. Busuk siang. Busuk tu. Berair. Berair tu. Keluar air. Keluar air tu. Serius, keluar air. Lilin tak saya dia. Keluar air. Buka pintu bos. Sesak lah Farah. Ada air guys. Berair tu. Ayo pergi. Yo, rasa panas ah. Matikan api. Nanti matikan dulu. Petik. Panggil dia orang datang boy. Panggil semua. Panggil Kencing. dalam lah. So dia datang. Jom. Oki-toki tak ada ke? Jom. Sesak nafas tu asap kuat. Dia pun panas. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, lag tak? Biar aku lag tak? Hello? Duh, handphone panas lah boy. Kena bang lampu. Handphone aku ni Samsung satu lagi. Ni Samsung lagi kat aku. Lambat ya dorang. Cepat. Woi. Sekejap aku pakai lagi. Guys, bucu-bucu guys. Go. Sini. Okey, dah okey belum? Dah okey eh? Ni pakai handphone saya sekejap. Sebentar. Bucu-bucu geng, go! Buat dia bawa asap dia. Sebentar. Busuk, serius busuk. Padamkan api tadi, tak apa, biarkan. Kita, kalau dia dah membahaya, kita akan padam. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rahim. Allahu Akbar. Sembur minyak wangi sikit. Bagus aku kencing ni bang. Dah habis je? Belum. Kita tengah berehat sekejap. Allah. Pernah makan ni boy? Kepala otak kau. Boy baik-baik je ke? Kat sana baik. Allah. Panas tu. Oh panas, bentar. Azamah ke bukan? Kirim salam dekat Loy. Ambil tu lah. Ambil barang dalam. Lampu semua. Ambil lampu. Suruh ke. Kau? Apa ni? Gila bang.